Untuk anima dari Sarawak pula, kita terus saja bersama Nur Sila Talaha di RTM Kuching. Silakan. Terima kasih Ismail dan Kasih Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP akan meneruskan pemantauan terhadap penyeragaman harga petrol dan diesel bagi memastikan semua rakyat dapat menikmati harga yang sama untuk bahan mentah tersebut. Timbalan Menteri KPDN HEP Chong Chen Jir berkata kerajaan mengambil serius perkara itu, terutamanya di kawasan luar bandar seperti di Kapit yang sering menghadapi kekurangan bekalan minyak. Ditemui pada lawatan kerjanya ke Kapit, Chong mahu syarikat dan pemilik stesen minyak untuk mematuhi arahan penyeragaman harga bahan mentah tersebut. Selain daripada penyeragaman harga minyak, beliau juga berharap masalah penghantaran bekalan minyak ke Kapit dapat diatasi segera di samping mengemukakan cadangan untuk menambah beberapa lagi mini stesen minyak. Perkara kedua adalah berbincang dengan itu OIKO, khususnya Petronas, tentang masalah transporter mereka yang membekal minyak ke ke Kapit ini. Okay. Ketiganya adalah memandangkan bilangan penduduk yang semakin hari semakin menambah, dan juga kenderaan, milikan kenderaan juga lebih bertambah. Saya rasa amatlah membadai untuk kita menambah lagi minyak stesen. Menurut beliau, punca seringnya berlaku terputus bekalan bahan mentah itu di Kapit ekoran kelewatan penghantaran minyak dari depo minyak di Tanjung Manis ke Sibu sebelum dihantar ke Kapit menggunakan jalan sungai. Oleh itu, KPDN HEP bahagian Kapit memberi cadangan supaya penghantaran minyak ke Kapit ditambah kepada dua kali penghantaran dalam seminggu. Ketika ini, Kapit hanya mempunyai dua buah stesen minyak dengan stesen minyak Petronas sahaja yang menjual mengikut harga pasaran. Turut bersama pada lawatan itu, Ahli Parlimen Sibu Oscar Ling Chai Yu dan Ahli Dewan Undangan Negeri Pelawan David Wong Ki Won. Bayi lelaki yang cekelan tidak sedarkan diri kerana disyaki didera pengasuhnya selasa lepas telah disahkan mengalami kematian otak atau otak tidak lagi berfungsi. Menurut Ketua Polis Daerah Sibu, ACP Stanley Jonathan Ringgit, pengesahan itu dibuat selepas pemeriksaan dan ujian ke atas otak mangsa tersebut pagi tadi. Katanya masa kematian otak bayi berusia 9 bulan itu direkodkan pada pukul 9.10 pagi, namun ibu dan bapa mangsa masih belum bersedia untuk menghentikan mesin bantuan oksigen. Walau bagaimanapun, ACP Stanley yang dihubungi RTM memberitahu pihak hospital telah bersetuju untuk menghentikan mesin itu esok. Selasa lalu, bapa mangsa tampil membuat laporan polis apabila mendapati bayinya dalam keadaan tidak bermaya dan tidak menangis sebaik diambil dari rumah pengasuh. Pemeriksaan oleh Doktor Pakar Neurosurgical Hospital Sibu mendapati mangsa Aris Haz Zahin mengalami kecederaan dan bengkak pada bahagian otak serta keretakan tulang di sebelah kiri kepala. Menurut doktor, ia berkemungkinan disebabkan oleh hentakan kepala pada objek keras atau badan mangsa digoncang dengan kuat. Pengasuh berusia 39 tahun yang menjaga bayi itu sejak Ogos tahun lepas telah diberkas dan kini ditahan reman sehingga esok. Suspek disiasat mengikut Seksyen 31(1)A Akta Kanak-Kanak 2001 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM20,000 atau penjara sehingga 10 tahun atau kedua-duanya jika disabitkan kesalahan. Sekiranya bayi itu disahkan meninggal dunia, polis akan membuka siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Penduduk kawasan seberang hilir di Bintawak, Kuching bakal menikmati akses kemudahan perubatan yang lebih baik apabila projek bina baharu klinik kesihatan ibu dan kanak-kanak Kampung Bintawak siap menjelang Jun tahun ini. Klinik itu akan memberi manfaat kepada lebih 18,000 penduduk daripada 13 buah kampung di kawasan seberang hilir bagi mendapatkan kemudahan kesihatan, terutamanya ibu mengandung dan kanak-kanak. Kerja-kerja pembinaan bangunan klinik yang bermula penghujung tahun lepas menelan kos hampir setengah juta ringgit di bawah projek transformasi luar bandar di tapak seluas kira-kira 260 meter persegi.
Justru apabila siap dalam tempoh 6 bulan akan datang, klinik ini akan menyediakan persekitaran yang kondusif dan teratur kepada penduduk setempat. Klinik tersebut akan mempunyai pegawai perubatan, pembantu kesihatan dan jururawat. Selain itu, klinik itu turut dicadangkan untuk menyediakan perkhidmatan lain seperti kemudahan X-ray, perkhidmatan pembedahan kecil dan kecemasan serta sebuah ambulan. Lebih 300 delegasi antarabangsa terlibat dari selebriti, syarikat produksi, penaja utama dan pengarah filem yang menghadiri penyampaian Anugerah Televisyen Asia ATA ke-23 diadakan pada majlis makan malam di Pusat Konvensyen Bonya Kuching BCCK malam tadi. ATA yang mula diperkenalkan sejak 1996 bertujuan mengiktiraf rancangan televisyen terbaik dalam industri penyiaran sama ada di hadapan kamera atau di sebalik tabir. Anugerah berprestij itu dibahagi kepada 7 kategori antaranya pengaturcaraan, teknikal dan kreatif, penyiaran terestrial serta rangkaian kabel dan satelit. Ini kali pertama dalam sejarah ATA dihoskan di Malaysia sebagai tuan rumah baharu. Antara selebriti terkenal Asia yang telah mengesahkan kehadiran pada majlis penyampaian anugerah yang diadakan malam ini di BCCK adalah Alvin Chong, Via Valen, Ku Wan Ting dan Gary Valenciano. Anugerah tersebut menarik beratus-ratus penyertaan setiap tahun merangkumi penyiar termasuk stesen televisyen bebas, platform televisyen berbayar, perkhidmatan streaming digital dan banyak syarikat penerbitan bebas di Asia. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali bersama Ismail.